Assalamualaikum. Okey, ha, ramai yang duk tanya saya lah ke mana menghilang. Ha, itu Bounty Sat ada motor ride sampai tiap-tiap minggu lepas tu sunyi. Okey, ni ada ruang sikit lah. Peluh sikit kan. Eh, no? Ini syuting apa? Studio lama. banyak soalan yang orang tanya. Okey, saya jawab soalan yang pertama dululah. Soalan pertama orang tanya ke mana saya menghilang. Mulanya beli motor. Lepas beli motor, ride tiap-tiap minggu sampai video sat-sat ada, sat ada, sat ada kan. Lepas tu sunyi. 12 hari bulan. 12 hari bulan, 8. Saya terbang ke Bintulu. Saya ikut tim Sukma Pelih lah. Saya wakil perubatan. Sebagai medik lah, wakil medik, kiranya MSN pinjam saya lah, staff hospital pinjam, adalah elok-elok yang mereka bagikan. Saya terbang ke Bintulu 12 hari bulan, duduk di sana dekat UPM di Bintulu 2 minggu jugalah saya duduk di sana, duduk cari jugalah geng-geng SMAT yang dekat Bintulu, tapi ramai geng kucing, geng kucing KK dengan Brunei. Ramai duk PM saya, lajak mai ke Kuching, lajak mai ke Brunei. Jadi saya tak ada kesempatan lah untuk ke Kuching dan ke KK Brunei. Kalau jalan darat tu daripada Bintulu ke Miri lebih kurang 2 jam je. Miri ke Brunei tu lebih kurang sejam, 2 jam, tak jauh lah kan. Kalau ikutkan jalan darat tu. Tapi tak ada ruang untuk saya tinggal pasukan saya. Jadi saya duduk menapak di Bintulu tu lebih kurang 2 minggu lah. Daripada 12 hari bulan ke 24 hari bulan. Jadinya saya duduk situ, ramai yang geng kucing lah. Kucing yang duduk PM saya, duduk mesej saya. Masa saya up gambar ke Bintulu tu, mereka ajak lepak di Kucing. Okey lah, tak apalah, tak ada kesempatan di situ. Kiranya video semalam pun saya bawa up video ke Betong. Masa tu ada Betong Bike Week. Video tu dah lama dah, tapi tak ada kesempatan saya nak edit. Video tu saya nak post di Bintulu hari tu, tapi keadaan di dalam UPM tu internet saya slow sikit kan. Bila slow saya cuba nak post pakai line handphone, tak berjaya, tak lepas sebab dia banyak gig kan. Jadi balik di rumah baru saya boleh post lah video tu. Okey, yang tu soalan yang pertama lah, ke mana menghilang. Tapi selepas saya di Bintulu tak habis lagi cerita di situ. Di Bintulu sambung pula yang saya duk cerita sebelum ni kan. Saya break sat, bagi ruang dekat anak untuk ambil SPM pun semua. Jadi dia dapat tawaran ke IPG Tawau. Jadi selepas saya duduk di Bintulu 24 hari bulan balik, 26 hari bulan dia lapor diri di Tawau. Sebenarnya saya sambung ke Tawau pula. Dah alang-alang ke Tawau, saya duduk sana lah dalam 3-4 hari. Sempat lah pusing Tawau, pusing ke Sampurna apa semua. Lepas tu baru balik ke Semenanjung. Okey, untuk soalan yang kedua lah, ada orang duk tanya kedai Pak Long bila nak buka. Okey, di sini saya selit sekali lah gambar kedai saya. Saya dapat kedai di bawah Perbadanan Ekonomi Negeri Perlis lah. Saya duk berurusan dengan Cik Koyum. Untuk kedai ni saya dah settle semua, deposit dah jalan dah bulan pun. Cuma saya tak ada modal seketul lah untuk saya buka kedai ni untuk top up barang-barang. Jadi saya buat lah pelan-pelan. Kedai ni saya ada bentuk bangunan macam ni lah, 2 tingkat kan. Ada roller shutter, depan 2, belakang ada 1 roller shutter. Yang belakang tu saya tutup. Saya tutup roller shutter, saya buat, saya letak cement board. Angan-angan yang di belakang ni saya nak buat studio saya lah. Macam lah ni saya duk guna ruang yang yang ada sekarang ni lah. Macam saya jumpa geng-geng SMAT yang ke Jerai tu, mereka kata tak ada dah lah pasu bunga dengan paik ayak. Mereka tengok, oh paik ayak dengan pasu bunga. Jadi
studio ni selepas ni mungkin lah ada juga selit-selit kan, tapi selepas ni insyaAllah saya akan operasi di sana lah. Cuma saya tak pasti lagi lah bulan bila yang saya boleh operasi sepenuhnya tu, sebab duk setup-setup. Saya dah letak belakang tu, saya letak si mainboard apa semua, dah mula cat. Baru-baru ni saya letak epoxy dia punya cat lantai tu dengan adik saya sapu, macam gambar yang saya bagi ni kan, sapu tarik warna kelabu ni lah yang saya tengok cantik pun. Warna banyak, warna pilihan biru, kuning, tapi di hati tu warna ni macam cantik. Jadi dah seminggu dah cat lantai ni. Kemudian saya nak buat wiring lah, wiring atas. Cat dinding saya akan buat pelan-pelan lah. Selepas buat wiring atas dengan tampung semula dia punya siling-siling yang dah berlubang tu, siap cat siling baru cat dinding tepi lah. Tak kira orang tanya pula pasal apa buat lantai dulu baru nak buat siling. Sebenarnya saya ada beli almari di kedai vape lah. Kedai vape ni dia nak jual, jadi dia ada iklan hari tu almari untuk dijual. Jadi saya beli 3 set almari, panjang 5 kaki, lebar dia lebih kurang 1.5 lah. Saya beli 3, jadi saya nak susun memanjang kiranya 15 kaki lah daripada cermin depan ni tarik ke belakang tu. Untuk sebelah kanan saya letak cermin. Jadi tuan yang saya beli ni dia kata, abang, kedai saya dah jual, ada orang baru nak masuk. Sebab almari ni pun dah 2 bulan lebih duduk dekat dia, saya dah bayang dah habis. Cuma saya kata minta tempoh sat lah untuk saya letak almari ni. Jadi saya pun duk buat sidai. Dan bila dah dia kata takat minggu ni lah, sebab kedai tu dah ada orang beli, orang nak masuk, jadi abang kena main ambil lah, dia kata. Saya pun terus cat lantai dulu, bagi settle cat lantai, bawa masuk almari. Jadi untuk bahagian bawah saya tak kacau dah lah. Nanti saya akan beli tikar lah kot kan, dia punya tu yang plastik tu letak dekat bawah. Jadi nak cat dinding, cat ceiling tak kena lah, cat lantai dengan almari. Yang tu saja soalan. Ada lagi satu. Baju Pak Long. Okey, baju saya alhamdulillah dah siap sepenuhnya. Jadi saya adalah buka jualan dalam Shopee saya. Jadi untuk harga Shopee tu mahal lah sikit kan, sebab biasalah Shopee pun dia ada makan persen untuk kita guna app dia kan. Jadi Shopee pun ada banyak bagi kemudahan lah untuk kita buat SP letter, buat pinjaman ke apa kan, semua ada dalam tu kan. Jadi sebab tu lah Shopee pun dia kena charge jugalah dekat penjual-penjual ni, sebab kita pun guna app biar jalan kan untuk peniaga. Untuk kedai saya insyaAllah nanti akan beroperasi lah. Jadi saya tak target sangat lah orang mai hari-hari apa semua. Jadi saya nak kekalkan macam sekarang ni lah. Kebanyakan barang-barang saya kebanyakan tu jual online lah, jual melalui Shopee, orang PM tepi, PM tengah, orang telefon, post. Tapi kalau yang nak main kedai pun okey je, dialu-alukan insyaAllah. Cuma di situ saya akan buat studio saya lah kan. Macam video-video sebelum-sebelum ni saya duk abang, saya impikan sebuah studio, ada aircon, belagak peluh ni, basah baju baru settle motor ni dengan motor belakang. Yang ni dah siap, tuan dia nak ambil petang ni, yang belakang ni baru buka lah. Okey, untuk baju Pak Long, siapa yang nak, cuma saiz setakat lah ni setakat 5SL lah yang paling besar. Saya order pun setakat 5 lay lah, dah laku 3 lay 5SL. Jadi saya akan order tambah 5SL, 6SL, 7SL. Yang tu saya akan tambah lah. Jadi siapa yang nak tu boleh PM tepi. Kalau yang nak guna escalator pun boleh je masuk dalam Shopee saya. Saya tulis tajuk di situ, baju Pak Long. Okey, yang tu sajalah, sedikit lah yang saya boleh cerita. Orang duk tanya ke mana saya menghilang, tiba-tiba sengak, tak ada video, sunyi. Sekiranya sebulan, bulan 8 daripada tengah bulan sampailah awal bulan 9 ni, yang ni lah video yang saya up balik lah.
yang video betul tu video yang lama. Ha, saya up semula je lah kan. Sebab sebelum-sebelum ni tak ada kesempatan untuk saya nak edit, saya nak up apa semua. Jadi terima kasih lah pada yang support, terima kasih yang sudi duk tak habis-habis duk PM saya, mana video saya, mana Pak Long hilang. Kebanyakan tu daripada YouTube lah. Kalau daripada FB dengan TikTok tu ada jugalah, tapi taklah banyak sangat. Yang paling banyak daripada YouTube. Terima kasihlah. Sekian daripada saya. Baik, assalamualaikum.